Assalamualaikum dan hai. Nama saya Nur Aya binti Askanda. Saya dari kelas Matematik 3. Jadi, apa itu ruang udara? Sebelum kita masuk ke dalam isu pencerobohan, mari kita fahami dulu apa itu ruang udara. Ruang udara merujuk kepada bahagian atmosfera yang dikendalikan oleh sesebuah negara di atas wilayahnya, termasuklah daratan dan juga perairan. Ruang udara merupakan ruang tiga dimensi dalam atmosfera. Ia berbeza dengan istilah Aero angkasa yang merujuk kepada atmosfera bumi dan angkasa lepas. Ruang udara dapat dibahagikan kepada pelbagai zon termasuk wilayah dengan sekatan atau larangan penerbangan. Wilayah maklumat penerbangan ataupun FIR kawasan di mana negara bertanggungjawab dalam pengendalian trafik udara. Contohnya, Amerika Syarikat mengawal lalu lintas udara. Negara boleh memikul tanggungjawab ruang udara antarabangsa melalui pertubuhan penerbangan awam antarabangsa. Salah satu insiden pencerobohan yang mengejutkan berlaku pada 2 Oktober 2021 yang telah melibatkan Tentera Udara Diraja Malaysia iaitu TUDM dan juga People's Liberation Army Air Force China. Insiden ini berlaku apabila 16 buah kapal terbang tentera China dikesan memasuki ruang udara zon maritim Malaysia yang berhampiran dengan Kota Kinabalu. Kapal terbang ini telah dikesan melalui radar pertahanan udara TUDM dan terbang secara taktikal pada jarak 60 batu nautika di antara satu sama lain. Tindakan segera diambil oleh Tentera Udara Diraja Malaysia iaitu TUDM yang menghantar pesawat F-1008 dari pangkalan udara Labuan untuk pemantauan. Hmm, hasilnya mereka telah mengenal pasti kapal terbang jenis yang sering digunakan untuk misi pengangkutan strategi. Insiden ini mencetuskan ketegangan diplomatik antara Malaysia dan juga China. Sebab apa? sebab ia telah melibatkan kedaulatan negara dan keselamatan penerbangan komersial. Seterusnya, isu pendaratan pesawat komersial ke Singapura menggunakan ruang udara Malaysia di lokasi ruang udara Pasir Gudang. Selain pencerobohan tentera, Malaysia juga berdepan dengan isu pendaratan pesawat komersial ke Singapura yang menggunakan ruang udara Malaysia. Lapangan terbang seletar di Singapura telah memperkenalkan sistem pendaratan instrumen ILS yang menyebabkan pesawat dari Singapura terpaksa memasuki ruang udara gudang sebelum mendarat. Di China, Singapura juga didakwa melakukan pencerobohan ruang udara Malaysia sejak tahun 2008. Sebanyak 2,508 pergerakan pesawat tentera Singapura direkodkan menceroboh ruang udara negara. Manakala pada tahun 2010 sahaja, sebanyak 985 kes pencerobohan telah dikesan. Malah, bekas Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim pernah menyuarakan kebimbangan rakyat apabila pesawat Singapura sering terbang rendah di kawasan perumahan sekitar Pasir Gudang. Isu ini juga dikaitkan dengan Pulau Batu Putih yang merupakan wilayah yang masih menjadi pertikaian antara Malaysia dan juga Singapura. Mari kita pergi ke tajuk berikutnya. Jadi bagi topik yang kedua, iaitu Kemelesetan Ekonomi Global pada tahun 2008 hingga 2009. Tahun 2008 merupakan tahun yang mencatatkan krisis ekonomi global yang sangat luar biasa. Krisis ini bermula dengan kenaikan harga minyak mentah yang meningkat sehingga 147 dolar bagi harga satu tong minyak. Pada bulan Julai 2008, sebelum menjunam kepada 51 dolar, ini menyebabkan peningkatan kos bahan makanan, inflasi global, krisis kredit, pengangguran dan kejatuhan banyak institusi kewangan utama. Menurut laporan OECD pada Februari 2008, Inflasi global mencapai kadar yang sangat tinggi dalam sejarah. Banyak negara mengalami kejatuhan ekonomi akibat krisis kewangan, kegagalan bank serta kejatuhan permintaan pasaran. Amerika Syarikat telah menjadi pusat bagi krisis ini apabila sektor perbankan mereka mengalami kejatuhan yang sangat besar. Kerajaan mereka terpaksa memperuntukkan sebanyak 700 bilion USD untuk menyelamatkan bank dan ekonomi negara mereka seperti Krisis ini telah merebak ke seluruh dunia termasuk Iceland yang sistem kewangan mereka hampir jatuh sepenuhnya sehingga memerlukan pinjaman daripada negara jiran mereka. Di Rusia pula, ramai pelabur yang menarik semula pelaburan mereka dan sekaligus menyebabkan kejatuhan ekonomi negara mereka. Manakala di Afrika Selatan pula, ekonomi negara mereka telah merosot akibat kejatuhan sektor perlombongan. Banyak negara Afrika yang terpaksa mengurangkan bajet kesihatan termasuk bantuan untuk menangani HIV. Jadi, berdasarkan semua ini, apakah kesan kemelesetan ekonomi pada tahun 2008 ini? Yang pertama, harga komoditi meningkat. Pada tahun 2008, harga minyak mentah melonjak melebihi 100 USD dan sekaligus menyebabkan kos sara hidup meningkat. Pada bulan Julai pula, harga minyak mentah telah mencapai 147 USD bagi satu tong minyak sebelum menjenam semula akibat kejatuhan permintaan global. Yang kedua ialah inflasi global. Inflasi global telah mencapai tahap tertinggi disebabkan harga kenaikan minyak dan juga makanan. Negara-negara yang mengimport minyak dan juga komoditi menghadapi tekanan ekonomi yang besar. Seterusnya, yang ketiga, kenaikan bilangan pengangguran. Pertubuhan Buruh Antarabangsa menjangkakan sekurang-kurangnya 20 juta orang kehilangan pekerjaan mereka menjelang akhir tahun 2009. Pengangguran meningkat di sektor pembinaan kewangan dan automotif. Seterusnya, perdagangan merosot. Indeks kering baltik yang mengukur jumlah perdagangan jatuh sebanyak 50% dalam satu minggu akibat krisis kredit. Ini sekaligus menyebabkan kemerosotan ekspor, kejatuhan harga komoditi dan peningkatan inflasi. Yang kelima, keluaran dalam negara kasar KDNK merosot. Banyak negara yang telah mengalami KDNK. Kanada misalnya telah mencatat kejatuhan dalam sektor perlombongan, minyak dan gas sebanyak 3.6%. Kejatuhan pengeluaran menyebabkan kesan negatif terhadap ekonomi global. Seterusnya, kemerosotan nilai mata wang Mata wang global telah menjatuh dengan mendadak. Bagi Amerika Syarikat telah mengalami pengangguran besar-besaran dengan 63,000 pekerja hilang pada Februari 2008 dan meningkat pada 159,000 pada bulan September. Dan yang ketujuh ialah krisis kewangan. Beberapa negara seperti Greece, Ireland dan juga Portugal mengalami masalah hutang yang serius dan terpaksa mendapatkan bantuan IMF. Bagi negara Greece telah mencatat divisi berbelanjawan sebanyak 13.6% dan menyebabkan kejatuhan ekonomi yang sangat teruk. Berdasarkan isu ini, Kemelesetan ekonomi global pada tahun 2008 hingga 2009 adalah antara krisis kewangan yang paling teruk sejak Perang Dunia Kedua. Ia memberi kesan kepada harga minyak, inflasi, pengangguran, perdagangan, KDNK, mata wang dan kestabilan kewangan di seluruh negara. Walaupun akhirnya ekonomi dunia semakin pulih, krisis ini telah memberi pengajaran kepada kita tentang kepentingan kestabilan kewangan dan pengurusan risiko dalam ekonomi global. Jelaslah di sini bahawa keselamatan ruang udara adalah isu yang sangat penting bagi kedaulatan negara. Malaysia perlu terus memperkukuhkan pertahanan pertahanan udara dan meningkatkan pemantauan radar untuk mengelakkan pencerobohan yang boleh mengancam keselamatan negara. Pada masa yang sama, penyelesaian secara diplomasi dan rundingan antarabangsa harus dipertimbangkan bagi mengelakkan ketegangan yang berpanjangan. Hmm, apa pendapat anda tentang isu ini? Adakah Malaysia cukup bersedia untuk menangani pencerobohan ruang udara? Jadi, itu sahaja daripada saya. Bye.